Setiap daripada kalangan kita sudah pasti ingin melakukan sesuatu yang bermakna dalam kehidupan. Selain bekerja sebagai satu kewajipan, berbakti kepada insan yang memerlukan juga dituntut setiap agama. Di atas kesedaran itu, sekumpulan anak muda telah menggembleng tenaga membantu sebuah rumah kebajikan untuk golongan kelainan upaya. Ikuti laporan disediakan Aivan Kafam yang berkesempatan mengikuti rutin harian mereka di sebuah rumah kebajikan kelainan upaya Lovely Disabled Home di Petaling Jaya Selangor baru-baru ini. Pengasas Lovely Disabled Home, Lam Kok Kiang juga seorang kelainan upaya. Beliau telah banyak melalui pengalaman getir disebabkan kekurangannya itu, terutama dalam mencari pekerjaan. Disebabkan kekangan itu, beliau tercetus idea untuk menubuhkan rumah ini bagi membantu golongan berkenaan dalam menjalani rutin kehidupan seharian. Ditubuhkan pada November 2005, Lovely Disabled Home menjadi rujukan bagi kebanyakan orang kelainan upaya dalam mendapatkan nasihat dan pandangan untuk mencari kerja. Berikutan kehadiran ramai pengunjung orang kelainan upaya, Lam mengambil keputusan untuk membuka sebuah bengkel pekerjaan di rumah itu pada April 2007. Ia bertujuan menjadi pusat bagi golongan kelainan upaya yang tiada pekerjaan untuk bekerja. Jadi, Lam berkata dengan cara begini, ia dapat memberi mata pencarian kepada golongan kelainan upaya yang telah sedaya upaya mencari rezeki demi sesuap nasi. Seorang tenaga pengendali di bengkel itu, Tan Biok berkata, tiga rakannya yang lain akan datang setiap hari waktu bekerja untuk mengajar mereka membungkus sos cili. Ia bagi dihantar ke restoran makanan segera serta melipat surat khabar lama bagi dihantar ke pusat gitar semula. They will come here every day, newspaper or Kentucky Fried Chicken. They will pack in the chili. This time is 2 chili and 1 spoon. Then after that, another person will go to the ceiling. They will seal and then we will pack inside the box until 150. One box inside is 150. Golongan kelainan upaya juga mempunyai perasaan seperti golongan normal. Ada juga tenaga pengendali yang bertugas di rumah ini semata-mata ingin membantu melayani perasaan golongan kelainan upaya serta menjadi tempat mengadu jika mempunyai masalah. Bengkel ini sama seperti sebuah bengkel, ibarat mempunyai kaki tangan normal di mana mereka perlu merakamkan kedatangan waktu bekerja, iaitu bermula dari 9 pagi hingga 5 petang setiap Isnin hingga Jumaat. Ia sekaligus dapat meyakinkan ibu bapa yang mempunyai anak kelainan upaya untuk menghantar mereka ke Lovely Disabled Home ini. Dia dulu selalu dekat rumah saja, tak ada buat apa-apa. Tengok CD saja selalu. Tapi sekarang dia sudah masuk kerja sini, dia sudah banyak perbezaan. Dia boleh kerja sendiri, dia punya kerja sendiri pun dia boleh buat. Lagipun dia mari sini, dia banyak seronok, dia ada banyak kawan sini. Lagi dia banyak suka sinilah. Before that, she won't be happy and then she don't want to come here.
And then after that, she joined here. She's already changed her life. I mean, she happy and joined here. And then she have a lot of friends. Berikutan faktor kepadatan ruang di premis rumah teres ini, Lovely Disabled Home kini dalam proses membina ruang tambahan hasil sumbangan orang ramai. Ruang tambahan itu adalah untuk bilik pemeriksaan kesihatan penghuninya. Sementara itu, Lam berkata, kos operasi bulanan Lovely Disabled Home adalah di sekitar RM10,000. Sehubungan itu, beliau meminta jasa baik masyarakat agar dapat menyumbang tenaga mahupun wang ringgit kepada rumah tersebut. 我们现在整个机构的面对的问题就是一就是工作坊那个工作，然后二就是那个基金的来源咯。因为工作坊面呢，就是我们要希望能够有长期的一个工作，让他们不会停下来的。那基金方面呢，就是我们容纳更多的成员，然后我们每个月我们。 目前为止，我们整个这个操作的工作坊，我们需要1万多的来到应付这个工作坊。 Sebagai masyarakat majmuk yang tidak mengira bangsa, kita yang berkemampuan seharusnya berganding bahu membantu golongan yang memerlukan ini. Kerana mereka juga mempunyai peranan dan tanggungjawab yang dapat menyumbang sesuatu kepada negara. Orang kelainan upaya seharusnya diberi peluang yang sama rata dengan orang yang sempurna. Biarpun kita telah maju ke hadapan, bagaimanapun kita telah lupa dan apa terhadap mereka yang berada di sekeliling kita. Iwan Kafam, Jurnal Bernama.